Hello guys, so it's me Raju Rosso. Aja, kami teh gumra dah deh jam cycle riding, ya. Ayah, nunsa ekdom ya, nunsa manci haru kita haru. Jam jigri jigri. Eta ayah. Rike sununja, roy eta Deepak Maji, eta Nawraj. Roy eta kya mara main mo, Raju. Batero ekdom ya, dari ram rosa, eh. Yaitu di mana kursi ko yatra kostum aja. Vlog hairdin hola. Vlog hairdin hola. Hehehe. Eh? Hehehe. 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 Guys, I'm not a recording. I'm a pizza. I'm a gang. I'm a sati. I'm a victim. Dig, dig, dig. Hey, sati. Enjoy. Gorni. I'm a jana moment. Here is the next one. Hi, Vandana. Hello. Hi. Rigas, stick him. Yeah, me. Cycle. Yeah, truck. Cost. Today. So. Huh? Inaru. Wah. Cakar. Rodi. Neri. I'm just cycle riding, cycle saya ini lagi cycle, ha? Impossible. Head, ceri ke? Ini tawara gumna man lak sawani awu samro kosi. Channel subscribe kor dinu hola. Ba, yesto hunu garcha ni ta road bhaneko ta. Dherai dami ni ho kedaharuko ta la bhari YouTube ma hera hai. Video chai. Nawara da ta yo group ko chai handsome dekhira cha keto hai pichadi aaudai cha. So ek jana agadi janu hudai cha ma. So guys, hami chai cycle ma hai. Ekdam enjoy gardai garmi cha. Alik kale kale paryo. Bujur bani, hajur ale mazal dah tadi ni olah, gandi, hey. Kaki max laga lah, mau yar. Mancer cingu bari na. Aduh, bani na. Ini gol Indonesia, cycle mana? Lagi naja naja. Finally ya, music group, hey. Ya aku sih marah wa dance gawat lah. So ini lasti komedi saya di bawah sih. Nanti nasi apa jangan kita dulu. Lah. Ayo korin jalan nih. Kali ramai kita akan lah. Dilko motor car masih melayang dong. Kom jangan adil.
sana sa la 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 Live sana sa la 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 My So guys, ayo deh awak Maka ya Mereka vlog nih kau nih mana dia ni? Kali? Kau ni alik sah? So guys, kami sih kosi gumera apa bukla kau sampai jalan lain. Asal kena jantung, jis bisa ni kami. For kira kau pasti nol apa alai? Dikau ni semua. So guys, kami sih kata kau ni apa ini sah kami speed mari, belka belka pun bawa sah. Kalau sah dos masa. Huh? Hello guys, it's me Raj Sool. I'm Rosi Anil lah. Bokor bokor, ini ekdom. Bukan ni kalau ispir kuda ni, lak lah. Kainan ni abby amci gor. Jadi sim so top boy dan excited sim ada bar ramai lebay, na. So life masih ramai lebay gor. So heyo. Dan ini dah muzat apa nak guna? Mula aku mana mesti description lah. Lokasi mana pada ini? Aduh bye. Masam pani pun buat tu sangat tak gitu bila. Kau kerana pisah ni, kan? Masa kerja ni anda ni. Semua dia lagi pisah juga dah. So apa kari bagi sahaja. Jom berap. Tada pun. Intan dah misa. Alik di cycle on brakes, kan? Mira. So guys, dah jadi cycle baru sudah buat kari. Kau kuni jin bike, mana ni mas? Blog gor ni sih so. Support guarding by money. So guys, lihat kita main dari mana tiap orang main lagi. Tapi kita orang hamong mau cycle lah, kong kua apa dua ni ni mana? Tapi saya tak sayang. Tiap ni ni. Oh, ini asam. So, kita main dari mana? Ya, dekat sok nusa mirip pizza ni. Tengen tengen sih non lagi. So guys, kita mau dia kita tu so.
भाइ झन्नै हाने मैले तिमीलाई कस्तो पानी परा गीति भयो नि हौ कसको पारस दाइको एकदम ल भाइ युट्युब च्यानलको लागि केही भनिदिउँ न यार ओपर सब्सक्राइब हुनु पर्यो यहाँ चाहिँ युट्युब च्यानलको लागि होइन लाइक कमेन्ट सब्सक्राइब चाहिँ अलिक राम्रो खालको हुनु पर्यो दाइ भनेको भविष्यको कर्णधार हो होइन लाइक चाहिँ आउनु पर्यो सब्सक्राइब आउनु पर्यो युट्युब सब सो गाइस कस्तो भयो भने पानी परौ पर्खिदि भयो है सो हामी रेस्ट गर्छौँ धेरै बेलुका परिसकेको छ र यो चाहिँ हाम्रो अन्तिम भिडियो हो आशा छ सबैलाई इन्जोय गर्नुभयो भनेर तर यहाँ देख्न सक्नुहुन्छ हाम्रो साइकल मेरो साइकल एकदम पुरानो छ यता नवराज हुनुहुन्छ यदि घुम्न चाहनुहुन्छ भने हामी कन्ट्याक्ट नम्बर छोड्छौँ त्यसमा कन्ट्याक्ट गर्न आउनुभयो भने हामी साथमा तपाईँहरूलाई गाइड गरिदिनेछौँ अति राम्रो क्या कस्टम अझ यहाँनिर चाहिँ सरकारले केही लगानी लगाएर चाहिँ यहाँनिर चाहिँ घुम्ने ठाउँ बनायो भने एकदमै धेरै राम्रो छ यो ठाउँहरू अलिकति व्यवस्थित गरिदियो भने धेरै राम्रो हुनेछ